Bertemu kembali. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pagi tadi menerima kunjungan hormat Menteri Luar Emiriah Arab Bersatu UAE, Sheikh Abdullah Zayed Al Nahyan di Seri Perdana Putrajaya. Sheikh Abdullah dalam rangka lawatan rasmi 2 hari bermula semalam. Pertemuan pada pukul 11 pagi selama 15 minit ini antara lain membincangkan isu hubungan dua hala yang mempunyai kepentingan bersama. Sheikh Abdullah yang diiringi beberapa pegawai kanan UAE turut bertukar-tukar pandangan mengenai isu-isu serantau dan antarabangsa dengan Perdana Menteri. UAE rakan dagang penting Malaysia di Asia Barat. Tahun lepas, jumlah dagangan mencecah 27.7 bilion ringgit, meningkat sebanyak 11.7% berbanding tahun sebelumnya. Selepas mengunjung hormat Perdana Menteri